Wow. Seronoknya Afifah Nasir dilamar Sheikh Haris atas helikopter. Afifah Nasir dilamar Sheikh Haris atas helikopter mewah. Mewah. Demikian momen lamaran yang diterima pelakon jelita Afifah Nasir oleh kekasihnya, Sheikh Haris malam. Detik istimewa itu dikongsikan sendiri oleh Afifah menerusi hantaran di media sosial Instagramnya pada Sabtu. Ms. Afifah, if I may ask, how would you like to be Mrs. Haris this year, tulisnya. Lebih manis, momen lamaran itu dilangsungkan ketika pasangan yang berbusana serba biru itu menaiki helikopter mewah. Berita gembira itu mendapat ucapan tahniah daripada rakan, peminat dan warganet yang tidak sabar menantikan hari bahagia mereka, difahamkan pada tahun ini juga. Wow, romantisnya dia. Happy for you adik saya, puji Zarina Zainuddin. Nangis. Congratulation, tambah Shaza Bey. Congrats baby. So happy for you, tulis Intan Najwa.